datang ke dapur Baba. Guys, saya tahu korang cakap saya tak dimasak kan. Ha. Hari ni depan saya ni ada ikan siakap steam ala Thai. Okey. So hari ni saya akan tunjuk dengan korang macam mana nak masak masakan ni. Mula-mula kita on for Thai, jadi asap yang kita masak tu tak adalah merebak kat satu rumah berbau langsir semua. Sekarang ni banyak promotion, boleh dapatkan for Thai. Okey, masukkan air dan juga perlahankan api. Gunalah cube ayam. Lepas itu buka drawer-drawer ni daripada Unity Kitchen, cantik kan, macam-macam boleh letak kat dalam ni, senang. Sekarang ni kita letak gula. Okey, kita gunakan gula kelapa. Lepas tu sos. Sos apa ni eh? Sos lah. Ha, lepas tu kita masukkan lagi gula ke dalam periuk yang berbekalkan air dan juga kuih ayam tu. Masukkan secukup rasa. Kemudian kita letakkan sos ikan Thailand. Barulah rasa macam dekat Thailand. Sebab dikap. Okey, kita masukkan bawang putih. Bawang putih ni dicincang-cincang halus, tapi jangan halus sangat. Ha, ikut suka hati. Kalau agak nak besar, besarlah jadinya. Lepas tu bila dah habis, jangan tinggalkan walaupun satu. Kacau. Masukkan juga cili. Cili ni ikut pada kesesuaian. Biasanya saya gunakan yang tak apa-apa nak pedas, ini nampak cantik je. Okey. Lepas tu paling last sekali kita letakkan daun ketumbar. Sambil-sambil tu kalau nak pekat, letakkan juga tepung jagung. Tapi tak tunjuklah. Air limau nipis untuk bagi dia rasa masam. Siap. So korang, saya dah tunjukkan cara untuk masak ikan steam ala Thai ni. Tapi itulah, saya tunjukkan je yang masak Din, bini saya. Okay. So dah masak ni, yang ni saya boleh dapat. Ambil ni, kita tuangkan dalam ni. Menyelerakan.